Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Episod pertama, siaran pertama Finans Yunus Investigates secara eksklusif ditayang di platform digital dengan memilih topik yang sedang hangat dibahaskan netizen iaitu vaginal examination, Seluk suka-suka Bagi ibu yang pernah melahirkan Seluk bukanlah perkataan asing Malah ada yang trauma Memikirkan pengalaman Di seluk doktor Dan mengapa Fina Gates atau FYI pilih topik ini. Seperti yang kita lihat di Facebook, uh, saudara uh, ataupun pelayar yang bernama Muhammad uh, Zaki Omar ada menyatakan beliau tidak bersetuju dengan vaginal examination atau VE serta menyamakan situasi VE dengan uh, menjolok buah durian yang belum masak. Dan komen saudara Zaki ini kemudiannya mendapat reaksi pelbagai doktor dan netizen pertembungan pendapat ini sudah pasti mengelirukan masyarakat kita malah mungkin menimbulkan perasaan cemas kepada ibu yang sedang menanti kelahiran anak pertama dan bersandarkan itulah kami di FYI ambil tanggungjawab meleraikan kekusutan ini dengan menjemput dua panel ke studio kami pada malam ini dan izinkan saya untuk memperkenalkan dan mengatakan assalamualaikum dan selamat datang buat Profesor atau uh, Dr Harlina Haliza Siraj yang merupakan Profesor uh, ONG dan Pendidikan Perubatan Pengajaran Klinikal Jabatan Pendidikan Perubatan Fakulti uh, Perubatan PPUKM juga buat Saudara Zaki yang merupakan uh, selain daripada penyelidik uh, kepentingan awam juga merupakan admin Facebook masyarakat kena. Tahu MKT Dan suka untuk uh, saya maklumkan FYI adalah pentas uh, untuk kita uh, mencari jawapan kepada kekeliruan anda Maka buka minda, lapangkan dada, serap ilmu daripada sumber ini Prof. Dato' ya. mungkin soalan pertama saya dan saya memerlukan Prof. Dato' menjelaskannya Dengan penuh ringkas Apakah prosedur uh, vaginal examination atau uh, VE itu? Ada yang kata masukkan dua jari, hmm. ada yang kata masukkan sepenumbuk. Mohon bantu kami Prof Dato. Okey terima kasih <laughs> uh, Finance dan juga so, ah. Zaki. Zakir. Ya. Rasa kita uh, bila bercakap tentang pemeriksaan berjana, mm -hmm. kita panggil VE lah, ya, vaginal examination VE terus. Ya, itu adalah ya satu prosedur yang uh, merupakan prosedur asas ya dalam kita uh, melakukan uh, pemeriksaan kepada pesakit wanita hmm. ya, sebab ialah wanita dia memang ada ya, organ reproduktif yang berbeza ya. kan, hmm. dan vagina itu atau faraj lah ya, ya. Uh, merupakan sebahagian daripada uh, organ reproduktif yang sangat apa yang menjadi orang kata pintu kepada Betul. bahagian reproduktif te wanita dalaman ya. Mm -hmm. Jadi kalau nak katakan bila wanita ini datang jumpa doktor, mm -hmm. utamanya kalau dia ada mempunyai simptom atau gejala yang berkaitan dengan reproduksi maka pemeriksaan vagina mesti dilakukan mm -hmm. ya Maksudnya kita tak boleh tengok muka je tahu ovinus oh, ada apa betul kan <laughs> khususnya kalau dia mengatakan heat dia mm -hmm. akan telah terlalu banyak ke mm -hmm. atau dia rasa sakit ke ya mm -hmm. dan untuk wanita yang hamil mm -hmm. ya pemeriksaan ini sangat perlu khususnya bila dia um, uh, dah dalam ya proses kelahiran ha yeah. uh, jadi yang ini sangat penting sebab dan kita bukannya selok suka-suka dan uh. saya minta maaf lah Finas tak nak, nak kau boleh tak nak guna perkataan selok tu itu, kan ya kita guna je vegetation atau VE ya dan ini memang pemeriksaan yang kita tahu ya tidak memang tidak digemari oleh wanita ya Betul. sebab dia satu melibatkan bahagian yang kita ya kita tidak sukalah kita kata uh, sulit mm -hmm. ya uh, dia memang biasa mm -hmm. ya dan wala bagaimanapun dia sangat mm -hmm. ya kerana buat masa ini kaedah inilah nanti yang akan memberitahu kita Sejauh jauh mana sebenarnya dia mm -hmm. eh, proses ke, ke, ke apa kelahiran telah berlaku mm -hmm. okay. dan mungkin sebab, sekejap sangat mm -hmm. kalau katalah-katalah lain -katalah, ya, seorang wanita tu ada datang sakit mm -hmm. kemudian keluar pula air, air, air apa yang ketuban ke mm -hmm. uh, fitness kita dah bersalin, ni kita yeah. tahu kan uh, walaupun kita rasa kita baca tapi kita tak tahu mm -hmm. jadi pergi ke hospital memang itulah antaranya tapi sebelum tu kita memang kena periksa perut dulu uh -huh. kita tahu kepala budak di mana uh -huh. ya dan ada masanya kita tak boleh buat vaginal examination khususnya kalau misalnya pendarahan keluar dan kita tak tahu dari mana yeah. kita tak mahu ya, bila kita masukkan jari kita tu kita akan mungkin ada uri di situ kan uh -huh. jadi vaginal examination adalah uh, satu prosedur yang penting di dalam uh, obstetric ni dan uh -huh. gynecology kalau kami ni sebenarnya sebagai mm. mengajar pelajar di, di uh, fakulti perubatan ini yang sangat kita tekankan mm -hmm. kerana dia memerlukan satu sikap profesionalnya. Keduanya yeah. kita mesti pastikan pesakit kita percaya dengan kita. Yeah. Kita mesti bagi tahu mereka kenapa kita kena buat ini. Mm -hmm. Dan tentu sekali mm -hmm. dia bukannya seluk suka suka. Mm -hmm. Doktor, dua jari sepenumbuk, oh, sejajar ringkas. Okay. Ha. Okay. <laughs> uh, mudahnya mm -hmm. dia memang hanya dua jari saja. Mm -hmm. Ya dan sepenumbuk itu tak pernah dia ajar buat tu mm -hmm. ya uh, walaupun ya, mungkin dalam keadaan-keadaan tertentu contohnya pendarahan ya mm -hmm. yang ini memang itu ek ekstra lah tu ya yeah. dia ada kaedah-kaedah yang tertentu tapi mm -hmm. uh, percayalah ya sebenarnya kita kena mulakan dengan memasukkan spekulum dulu mm -hmm. ya speculum ni satu alat yeah. kerana kita kena melihat dulu dengan maksimal, mm -hmm. uh, apa yang berlaku kepada cervix yeah. ya cervix ni pula ya kalau misalnya wanita tu dah aa kata keluar air. Kan kita nak kena ambil ya spesimen itu mm. kena pastikan ada kuman ke tidak. Mm. Ha, kan. Kemudian kita masukkan dua jari saja. Mm. Dan dia masuk dengan begitu berhati-hati mm. ya dengan memberitahu wanita tu ya mm. saya nak masukkan jari saya pun. Mm. Ha, dan kita tahulah kalau misalnya dia nampak terlalu steel kita pastikan dia relax dulu yeah. ya dan nombor satu mesti ada orang lain ya bersama yeah. dengan kita itu ya. Mm. Mana tak tak sakit saja. Mm -hmm. Ah ha, ya baik kita ni doktor lelaki atau datuk perempuan mm -hmm. kerana chaperone itu yeah. ya mesti ada. Mm -hmm. Itu adalah salah satu etika perubatan. Mm -hmm. ha, baik, sebelum saya pergi kepada Azki mm. nak tanya kepada datuk. Kita tahu menurut CVE doktor akan mampu uh, menilai uh, sejauh uh, mana Doktor akan maklumat mengenai bukaan pintu rahim, yeah. mengenai pintu rahim masih keras uh, atau sudah bertambah lembut, kedudukan yeah. kepala bayi, selaput uh, air mentuban masih ada atau tidak, terdapat uri atau tali pusat ketika pemeriksaan. Soalan saya, uh, Prof. Dato', selain VE, wujudkah prosedur lain untuk mengetahui semua maklumat penting yang baru saya sebutkan di atas? Uh, tidak buat masa ni buat masa ni mm -hmm. ya mungkin ada yang kata oh kita boleh buat ultrasound selepanya mm -hmm. ultrasound makin mudah tapi semua itu masih dah, dah, masih lagi dalam kajian mm -hmm. peringkat awal mm -hmm. tetapi Uh, VE ini uh -huh. ya dia macam ni dalam perubatan dia ada evidence based dia ada experience based yeah. dan kedua-duanya mesti dan untuk experience based ini uh -huh. ya DI telah terbukti menjadi satu kaedah ditambah dengan yang lain uh -huh. ya dengan kontraksi uh, uterus dengan degup jantung anak uh -huh. membantu kita yang menjaga apa ibu yang uh, dalam proses kelahiran ini uh -huh. untuk yang paling penting ya tahu ada komplikasi uh -huh. ya, kan sebelum ini kita memang biarkan Uh, mungkin ada ya komplikasi yang boleh kita dapat tahu awal ya mm -hmm. contohnya satu lagi kalau katalah air ketuban dah keluar yeah. tengok tengok air ketuban mm -hmm. itu sudah ada yang mm -hmm. yang apa yang kita kita katakan uh, mekonium keluar hijau mm -hmm. najis bayi maknanya bayi sebenarnya dah lemas dah so saya mungkin kena Bukannya BE itu yang menyebabkan bayi itu lemas. Eh bukannya BE itu yang menyebabkan apa air ketuban ataupun Becah. apa tali pusat tadi keluar. Eh uh -huh. bukannya bukannya BE itu yang menyebabkan uh, vagina itu jadi hancur. Uh -huh. Bukan. Uh -huh. Tetapi sebabkan keadaan keadaan komplikasi ini memerlukan kita melakukan BE mungkin le pada selalu maka uh -huh. sering kali ya uh -huh. kesilapan kita menganggap bahawa VE itulah penyebabnya. Uh -huh. Uh -huh. Baik Dr. Zaki Prawratu seorang pakar uh, ah, obstetric yes. dan kandunganologi yang berpengalaman hampir 30 tahun <laughs> dalam bidang ini menyatakan keperluan dan kepentingan uh, VE. Maka persoalan saya pada malam ini lebih kepada tulisan serta uh, teguran terhadap prosedur ini. Saudara ada menyatakan uh, VE menyebabkan berlakunya pendarahan uh, kepada pesakit, ada yang pecah mentubannya kerana diseluk doktor dan uh, saudara juga menyamakan situasi VE ini dengan buah durian kalau belum masak takkan uh, gugur lagi. Tapi kalau ada yang menjolok, jatuh juga tidak masak. Maka soalan saya, adakah saudara Zaki 100% menolak prosedur VE ini atau kekesalan ini bersandarkan pada kes-kes tertentu atau terpencil? Okey, Terima kasih kepada Finas yeah. uh, Dan uh, terima kasih kepada doktor Sudi luangkan masa mm -hmm. uh, Untuk bersama-sama kita pada malam ini Dan Alhamdulillah saya sebenarnya bersyukur Dengan penjelasan doktor tadi mm -hmm. Berkenaan dengan VE Sebab saya percaya ramai orang tak tahu prosedur sebenar pelaksanaan mm -hmm. VE itu dan saya sebenarnya lagi bersetuju apabila doktor sebut tentang chaperon tadi mm -hmm. aa, yang mana akan jadi saksi dan pemantau bersama ketika mm -hmm. prosedur itu dijalankan. Yeah. Okay, saya nak berbalik kepada isu sebab saya nampak ada dua perkara saya nak kena jelaskan sini yeah. isu pertama berkenaan dengan VE ini yang saya bangkitkan pertama ni bila saya screenshot uh, satu conversation di Facebook mm -hmm. berkenaan komen Uh, seorang uh, penyokong doktorlah mm -hmm. saya kata di wall doktor dinyatakan dia menafikan statement saya bahawa ada wujud seluk berkali-kali mm -hmm. saya kata seluk berkali-kali itu dan uh, juga dilakukan oleh beberapa orang mm -hmm. uh, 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 doktor yang bertugas ataupun doktor pelatih pada masa yang sama. Mm -hmm. Dalam uh, time interval yang sangat pendek. Mm -hmm. uh, dan kalau saya balik pada isu jolok bu buah durian mm -hmm. itu tu sebenarnya satu perkongsian saya lagi mm -hmm. di wall saya. Mm -hmm. Sebab maklumat ni saya dapat, maaf doktor mungkin uh, saya pernah baca uh, pendapat doktor tentang Dula dan saya mm -hmm. uh, isteri saya adalah seorang Dula dan mm -hmm. kita membuat kelas persediaan bersalin. Mm -hmm. Okey, jadi maklumat ni kita perolehi daripada peserta yang berkongsi maklumat kelahiran mereka uh -huh. dan uh, salah satu uh, situasi yang trigger saya adalah apabila ibu ini bersalin melalui SISA dan proses kelahiran yang uh, dialami oleh beliau melibatkan proses VE uh -huh. pertamanya uh -huh. tapi VE ini tidak menyebabkan pecah ketuban uh -huh. tapi selepas uh, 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 prosedur VE dibuat, bukaan di dikesan 1 cm uh -huh. okay. uh, dan uh, doktor ini membuat keputusan untuk Uh, membuat uh, prosedur uh, ARM uh -huh. yang mana untuk memecahkan uh, ketuban uh, pada ketika bukaan 1CM ini uh -huh. uh, saya, saya baca pendapat-pendapat uh, doktor uh, bahawa uh, mustahil ARM boleh dibuat pada 1CM tapi ini adalah situasi yang berlaku pada ibu tersebut dan uh, in the end ibu ini berakhir dengan uh, kelahiran secara C-section uh -huh. dalam satu proses uh, yang rentetan daripada uh, aktiviti itulah. Jadi pada peringkat saya Uh, isu pertamanya adalah selop berkali-kali uh -huh. uh, dan saya tidak menafikan bahawa ada kepentingan dari segi aktiviti vaginal examination uh -huh. uh, sebagai orang awam kita guna perkataan selot itulah kan uh -huh. doktor pun fahamlah dalam konteks rakyat Malaysia sekarang uh -huh. Jadi maksud saya kepada uh, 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 situasi buah durian tersebut apabila impu di berkongsi dia tak ada contraction lagi pada masa itu dia datang atas uh, jadual yang diaturkan oleh pihak hospital mm -hmm. uh, dan apabila uh, bukaan uh, di di periksa saiz yang uh, dikesan sebegitu dan uh, pecah ketuban dibuat dan akhirnya yang dikesan adalah chardia meconium. Uh -huh. dan akhirnya dalam satu proses uh, kelahiran tu berakneksi. Saya tak ada masalah untuk uh, berkongsi uh, siapa orang ini untuk disiasatlah katakan uh, KKM nak buat siasatan, doktor nak tahu kisah sebenar. Okay, saya tak ada masalah untuk sini tapi kita buat secara official uh, mana ada hitam putih dan dia bersetuju uh -huh. untuk beri kerjasama berkongsi uh -huh. dan saya dapat lihat uh, mereka ini sebenarnya memerlukan pencerahan kenapa hmm. keadaan tu jadi begitu. Hmm. Uh, Anda yang dia sebenarnya dia tak sepatutnya berakhir sebagai satu proses C section. Ya, proses akan ingin menambah. Uh, selalunya dalam keadaan begini, ya khususnya apa yang mungkin saudara Zaki dapat adalah yesi hmm. cerita ya dari pandangan ibu ya perkongsian hmm. begitu. Jadi mungkin agak sukar kita untuk membuat uh, beberapa kesimpulan yang hmm. macam saudara Zaki... nyatakan ya. Uh, saya mungkin perlu tahu secara detail lah apa ya. tapi mungkin daripada situ uh, dia sebenarnya the big uh, picture tu adalah ibu ni mungkin ada masalah contohnya darah tinggi ke atau apa-apa saja ya. kerana kalau boleh kan Zaki, memang tak nak kacau ya um, awak kata um, sebenarnya kalau katalah yang tak bermasalah alhamdulillah semua kelahiran anak saya empat orang hmm. uh, mungkin ya, sebab datang tu dah 3 cm lepas tu hmm. dah terbuka hmm. ya air pun dah keluar hmm. Kemudian 4 jam sekali kita buat kan sebab uh -huh. kita ada patogram yeah. itu yang yang menentukan dan dan kita sebagai dilatation atau ya buka rahim itu sangat penting untuk kita tahu. Uh -huh. Sebelum cukup 4 4 jam saya dah melahirkan dah. Jadi uh -huh. dia selalunya dalam 4 kelahiran itu saya hanya membuka dua kali. Itu uh -huh. itu dalam contoh pribadi saya uh -huh. ya. Namun kalau adanya contohnya komplikasi ya ataupun perlunya induction. Uh -huh. Dan kalau misalnya 1 cm Ya saya rasa maklumat yang saudara dapat tu tak tepat. Minta mm -hmm. maaf saya nak katakan ya. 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 Mungkin pada Zaki Sa itu sangat tepat. Sebab um, dia kita kalau satu CM dan kita nak induce, mm -hmm. kita kena pastikan dulu pangkal rahim itu dia cukup lembut ya mm -hmm. untuk ni. Sebab macam inilah Zaki. Kami ni doktor ni kita memang kalau boleh mm -hmm. tak nak menambahkan lagi risiko mm -hmm. kan. Mm -hmm. Cuma saya di sini ada isu yang lebih mendasar. Yeah. Kita sebenarnya ada krisis kepercayaan mm -hmm. ya di antara doktor dengan pesakit pesakit dengan doktor. Mm -hmm. Zaman saya dah 30 tahun nah, kat ya, zaman betul. saya dulu mungkin doktor ni sangat dipercayai nah, dan kami ni pun ya punyalah jaga saya kata saya hari ni pun begitu yeah. tetapi suasana berbeza ya mm -hmm. dan ketika tu mungkin kalau ada pula agaknya ibu yang trauma mm -hmm. mesti ada punya kan yeah. tapi tak ada lah Facebook ya tak yeah. ada lah misalnya uh, IG ini, tetapi uh, dalam konteks sekarang saya rasa uh, betul macam uh -huh. macam dikatakan ada ca ada caranya untuk mengatakan, uh -huh. ya dan yang paling penting saya kira adalah uh, komunikasi yang asertif uh -huh. ya, uh, bertanya kepada doktor. Osanya doktor tu bukannya komplain ya. pada Zaki. Zaki nak buat macam ya. mana? Kan, ya? Ah ya. jadi doktor tu sebenarnya dan dan kami ha, sebenarnya okay. pun memang kena bagi tahu. Yes. Khususnya kalau misalnya perkara-perkara yang dalam yang kita tak tahu ni kan. Jadi mm -hmm. jadikan finansiasi isunya begini ya. Mm -hmm. Kita memang kena tu pasukan di dalam bilik-bilik mesyalin bilik tu. Betul. Maknanya doktor dengan amanah berat entah jadi doktor ni ha. ya ni. Amanah hanya bukanlah seorang nyawa yang bagi di dalam tu Betul. kan. Betul. Ha. boleh sila sila Sebab so, uh, adakah possibility kemungkinan bahawa yeah. ada kesilapan penilaian dalam proses menilai situasi ibu tu. Okey. Um, kita ni manusia Zakie. Hmm. Uh, jadi kalau lain 1 cm hmm. tadi 1 cm kita tak boleh terus rupture membrane. Ini ni kalau misalnya ada doktor yang buat ni dia memang tak ikut protokol lah. ya. tapi kalau kesilapan ini selalunya itu sebabnya kita kena pula mendidik pelajar ataupun doktor yang muda ya bagaimana untuk mendapatkan kompetensi. Kompetensi ni zakir dia ilmu yeah. termasuk dan perilaku dan nilai. Yeah. Jadi kalaulah misalnya dia meletakkan nilai yang sangat tinggi kepada ketepatan yeah. di pemeriksaan pemeriksaan apa vagina ini, yeah. maka dia tidak akan main-main dengan pemeriksaan yeah. ini. Saudara so, Zaki, mungkin a uh, saya nak bertanya berkenaan ketepatan uh, Zaki kepada VE Ada macam soalan saya tadi. Uh, adakah Saudara sekarang ini menolak 100% uh, VE atau ia bersandarkan kes yang seperti uh, saudara okay. dah katakan sebentar tadi? Okay. Uh, dalam uh, pendirian saya sekarang mm -hmm. ini saya dapat lihat perkara yang uh, ada wujud di kalangan masyarakat adalah mm -hmm. membuat prosedur untuk pesakit faham mm -hmm. apa yang dilaksanakan mm -hmm. dan uh, saya tertarik dengan daripada Dr. Ravichandran mm -hmm. uh, Ravi Ravichandran uh, saya atau dia head of uh, OBGNA dekat a mm -hmm. uh, HSI. Dan dia ada menyatakan dalam uh, perbincangan dan kesimpulan di akhir uh, jurnal yang beliau tulis, okay baru release uh, mm -hmm. dalam 2020, mm -hmm. ada wujud uh, miscommunication, mm -hmm. ada wujud yang mana situasi doktor kurang uh, berkongsi fact dengan risiko mm -hmm. kepada ibu bapa dan mm -hmm. uh, ibu bapa ini tidak dilakukan dalam proses membuat keputusan. Ah mm -hmm. uh, so kita ada satu peranan yang lebih dimainkan oleh pihak doktor uh, dengan apa uh, hmm. sendiri tidak tahu uh, keseluruhan proses kelahiran yang diharapi. okey saya saya tertarik dengan apa yang doktor sebut tentang uh, uh, hours. Uh -huh. okay. VE for hours. Sebab saya saya bila saya baca, saya rujuk kepada WHO. Memang dia nyatakan a uh, 4 hours interval of VE adalah yang uh, dicadangkan dan yeah. terbaik dan uh -huh. secara idealnya perlu uh, sebaiknya melalui dengan uh, dengan seorang uh -huh. saja. Uh, maknanya tak butuh tukar orang. Sebab lain orang, lain style, lain uh -huh. orang, lain gaya. Uh -huh. Tapi saya faham konteks uh, hospital di Malaysia dengan uh -huh. limitation, tukar shift uh -huh. and everything. Uh -huh. Tapi ramai ibu bapa berkongsi bahawa wujud isu selok berkali-kali. Mm -hmm. Tukar shift. Sebelum ni dah tiga okay. orang selok. lepas tukar shift tiga okay. orang lagi. Ini kali kedua uh, Surah Zaki mention tentang selok berkali-kali. Selepas mm. ni kita mohon Prof. Dato' untuk jawab. Okay. Prof. Datuk, selok berkali-kali wujudkah? Okey, kalau itu? dia beginilah ya? Bila uh, ke, uh, kelahiran itu panjang, maknanya mungkin tidak berjalan secara lancar. Mm. Tentu sekali wanita ni kan Zaki mm. akan mengalami Uh, apa frekuensi VE uh -huh. yang lebih walaupun kata 4 jam uh -huh. ya tapi kalau katalah ada berkomplikasi, Zaki uh -huh. ada kemungkinan juga belum sampai 4 jam kita mungkin kena uh -huh. uh, ya halunya tu yang akan pixel ya doktor yang menjaga tu dan yeah. sebelum apa-apa keputusan uh -huh. dia kena refer kepada yang atas jadi dalam dalam konteks ni uh, katalah saya konsultan ya yeah. uh, jadi mula-mula Houseman akan ni uh -huh. dan dia rasa, eh, rasa macam kepala budak ni sebab kita boleh uh, kepala dah, dah, dah full dah tapi hmm. tak lahir-lahir juga. Yeah. Ha, jadi, kemudian, of course, seorang lagi doktor kena buat assessment tu. Dan akhirnya, saya. Okay. Yang itulah mungkin yang menyebabkan dia berkali-kali. Ha, okay. Sebab kita bukannya doktor husband tu tak boleh buat decision eh, yeah, untuk betapa. buat decision semua. Eh. Yeah. Jadi, di situlah sebenarnya. Tapi, uh, saya arif tentang perkara ni, kita maklum. Dan kita juga kena memastikan kita tak boleh buat BE yang tidak orang kata uh, apa unnecessary, unnecessary BE mm -hmm. tak boleh sebab yeah. dia meningkatkan uh, macam juga prosedur lain meningkatkan kadar uh, apa jangkitan akuman uh, yeah. yang itu memang ya yeah, yeah. mm -hmm. jadi oleh sebab tu uh, bagi wanita yang mungkin mengalami ini kan uh, dia kena melihat semua perspektif tu mm -hmm. tapi biasanya finance mm -hmm. kita tengah sakit dan situ oh. ha biasanya, uh, mungkin kalau doktor explain pun semua tanda dengar itu, <laughs> kan jadi bila lihat ni ah ya, ya. dia punya cerita lah. Zaki, saya ah, tanya okay. kepada saudara Zaki, jika bukan VE saudara mungkin punya cadangan hmm. kaedah alternatif yang mampu menjamin 100% keselamatan bayi dan ibu hmm. untuk uh, melahirkan secara semula jadi okay. uh, persoalan saya adalah isu VE yang hmm. kerap kali ni hmm. sebenarnya saya... ...tolak pun VE. Mm -hmm. ha, sebab bila saya saya pernah uh, ada dalam satu komen mm -hmm. dan di-screenshot oleh mm -hmm. netizen yeah. yang mana dia kata, saya, uh, Zaki menyatakan Zaki, uh, VE unnecessary. Mm -hmm. uh, tapi sebenarnya di awal tu saya mm -hmm. sebut in the first place, VE mm -hmm. is unnecessary. Mm -hmm. VE tu tak perlu. Mm -hmm. Disebabkan kondisi ibu tu. Sebab memang ada ibu yang berikan bayi tanpa VE langsung. Mm -hmm. Sampai progres baik, label cantik terus baby keluar uh -huh. dan uri pun keluar sekali uh -huh. dan di, uh, dalam situasi yang sebegini uh -huh. itu maksud saya uh, uh, kondisi yang terbaik uh -huh. dan keadaan ini berlaku uh -huh. uh, tapi bila uh, masuk kepada isu VE berkali-kali uh -huh. saya melihat satu masalah yang mana apabila ibu ini mengalami uh, proses uh, pemeriksaan yang dibuat berkerap uh, kali mm -hmm. dan ada komen-komen uh, disebut uh, uh, dibuat oleh doktor pelatih. Mm -hmm. uh, yang mana uh, dalam satu keadaan doktor pelatih tak diiringi oleh doktor yang lebih senior. Uh, dan ada uh, proses intai-mengintai buka ni dan rasa malu tu ada rasa malu ah terjejas pun ada. Dalam hal ni saya nak highlight uh, untuk isu VE. Mm -hmm. Kita tengok dalam buku lah, contoh dalam buku ibu ada bacaan rekod uh -huh. okey 4 cm uh -huh. VE tapi sebenarnya kita tak tahu bacaan 4 cm tu daripada hasil VE berapa kali uh, kalau tiga orang doktor buat uh, buat pemeriksaan dan seorang buat VE dua kali sebenarnya dah enam kali proses di situ betul tapi dalam buku rekod tak ada nama siapa sebab saya eh, rasa tak eh. menjadi prosedur. Minta maaf Zaki. Itu, saya rasa anda tersalah komen tu. Minta maaf. Hmm. Saya saya cuba ananda untuk biarkan <laughs> tapi saya tengok saya tak boleh benarkan silun terjun dengan labu-labunya. ya. Okey. Ya. Okay. Okay. Oleh sebab tu Setiap pemeriksaan yang kita buat, kita kena catat. Okay. Dr. Zaki yang guna. Mm. Dr. Zaki ni houseman. Yes. Kemudian Dr. Halina. Mm -hmm. Dr. Halina ni MO. Yeah. Kita kena catat tu. Kita tak ada buat-buat. Memang tak boleh. Okay. Memang tak boleh. Kalau Dan tolonglah yang saya rasa kadang-kadang... Uh, mungkin ini... Okay, ini, saya, ini saya, nanti sekejap. Okay, boleh. Saya nak memberi nasihat. Kadang-kadang anak-anak... kadang kadang anak anak Mungkinlah ya. Your imagination can be so wild, uh -huh. kan? Jadi dan saya kira uh, uh, dalam konteks ilmu yeah, uh, dia ada batasan dia. Yeah. Saya sangat sangat takut yang itu, Finas. Bukan bidang saya, saya tidak saya tidak akan berani memandai-mandai. Uh -huh. Jadi saya minta maaf, anak anda Saya uh -huh. rasa dalam konteks ini. Ya, yeah, uh, you can imagine as you ni. Mm -hmm. Tapi kami doktor kita ada kita punya conduct of professionalism. Ya. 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 Okay. Dan record itu akan gitu. okey, Kalau katalah doktor tu doktor apa um, pelatih. tadi uh, pelatih, mm -hmm. dia dia tak kalau dia buat okay. dia mesti ada yang menjaga dia. Ya yeah, betul. Uh, dan Kemudian kalau kita dia akan catatkan dia punya tu hmm. pada catatan dia. Okay. Tetapi catatan saya yeah. akan masuk kepada ni kepada yeah, buku sakit uh, okay. saya okay. Yeah. Dan, Dalam mereka uh, doktor pelatih ataupun pelajar dia berada di dalam tanggungjawab saya. Mm -hmm. Okey. Inilah saya mintaklah untuk untuk ni saya kesian pelajar perubatan saya. Mm -hmm. Kan oleh isu-isu ni mereka tak boleh periksa pesakit, mm -hmm. mereka tak boleh pegang pesakit. Mm -hmm dan yang saya bimbang tu tentang aurat. Ah ya. Ah ya. ya, ya. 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 ini sebenarnya kalau misalnya saya yang memeriksa seorang wanita pun auratnya. Ya, saya saya um, percaya itu ya. yang terbaik sebenarnya. Uh, tapi hmm. kalau kita lihat dalam konteks ini, ah uh, kalau boleh saya minta teruskan, sekiranya. teruskan, okay. teruskan. Okay. Sering ditanya, kenapa apa kita melatih doktor-doktor doktor lelaki ni hmm. untuk periksa begini contohnya hmm. kan? Uh, mungkin dia tak tak sama dengan DI DE ni, tapi dia berkaitan ya. Kita bukannya suka-suka nak buat VE ni. Mm -hmm. Malahan kalau ada misalnya doktor lelaki atau doktor perempuan mm -hmm. yang bila memeriksa tentang ya alat kelamin lelaki atau perempuan pesakitnya yeah. dia. Mm -hmm. dia tidak dapat mengawal dirinya, dia tak layak jadi doktor. Mm -hmm. Ah ha, ya, sebabnya kami ni melatih diri kami memeriksa anggota semua ini mm -hmm. ya alat kelamin ke mm -hmm. sama dengan saya memeriksa mata. Mm -hmm. Sama dengan saya memeriksa uh, hidung dan uh, dan telinga. Mm -hmm. Sebab itu adalah tanggungjawab kami hmm. ya. Jadi oleh sebab itu, ya, kalau ada orang yang bermasalah, dia dia peso ni jadi naik nasu dia. Ini memang tak boleh hidup doktor. Ha. Ya, kita akan berhentikan ini saya dia. Setuju. Ha, ha, saya setuju. Saya rasa netizen pun Hmm. Ini. Hmm. Okay. Namun ini adalah kes yang terpencil. Ya, tapi hmm. begitulah seriusnya kami. <tutut> Maknanya kalau ada doktor yang jadi doktor ya. dan melakukan pelanggaran begini, patut ada shaperon dia tahu tak ada shaperon ya. dan patient komplain, Patient boleh komplain. Betul. Kita He. ada badan yang mengawal selia kami ini, ya? Ya. semua profession kan? Ya. Ha. Dan boleh komplain dan akan diambil tindakan. Ya. Jadi saya saya kira ya, kita sebenarnya mungkin. Uh, melihat kepada profession doktor ni uh -huh. menjujurnya ada pandemik ni barulah orang balik kesian kat doktor yang yeah. jadi frontliner ni kalau yeah. tak asyik kena saja malahan ya uh, Zaki kalau boleh Zaki nak baca artikel uh -huh. sekarang ni kita memang ada aggression atau violence against uh, healthcare providers okay. kami ni teruk kena tembak ada ya kena kena stok balik rumah ada sebab Mungkin di situ tadi ada krisis ada perasaan ke? tak puas hati itulah. Yeah. Kan? Ha, uh, saya ya, jadi saya, ber -ber saya tanyakan untuk dapatkan kepastian daripada Saudara Zakir sendiri. Maksudnya segala kekesalan yang dilu diluahkan di mm -hmm. dalam Facebook mm -hmm. itu adalah hanya adakah ia bersandarkan uh, kepada seluk banyak kali mm -hmm. semata-mata ataupun kepada SOPVE itu sendiri ah. atau prosedur VE itu sendiri okay. uh, saya sebenarnya dari segi SOPVE mm. saya percaya dia salah satu uh, prosedur mm -hmm. perubatan yang yeah. asas mm -hmm. dan perlu mm -hmm. tapi konsen daripada pesakit juga perlu diambil kira Yang telah diterangkan ah, telah oleh, diterangkan oleh doktor tadi Dan uh, pesakit boleh berhak untuk menolak proses itu Jika dia tak rasa, rasa tak selesa uh -huh. Dan tanpa perlu ada apa-apa alasan pun Kalau dia tak bersedia untuk VE uh -huh. Dan jika dia rasa dia boleh tunggu Hingga doktor uh, perempuan available uh -huh pun adalah hak dia sebagai seorang pesakit uh -huh. uh, jadi isu, uh, isu yang uh, melibatkan doktor lelaki saya rasa benda ini boleh dibincangkan oleh pesakit yeah. dengan doktor, uh -huh. dengan pihak hospital sendiri uh -huh. dan saya uh -huh. rasa, saya percaya memang doktor, hospital pun cuba berusaha untuk menambah lebih ramai doktor melibatkan doktor perempuan lah saya percaya, uh -huh. tapi saya pun percaya VE pun juga dibuat oleh nurse okay. kalau sekadar untuk bukaan, tapi bila melibatkan komplikasi, yeah, itu doktor. perlu, perlu peranan doktor, memang kita faham oh, benda ini okay. uh, jadi uh, dalam saya nak highlight issue ni saya nampak satu orang awam dia tak faham apa yang doktor buat. Yeah. Ah okey bukan saya pun bukan saja-saja nak suka mm -hmm. ah bukan suka-sukalah yeah, nak kritik doktor. Yeah. Sebab dia melibatkan kepentingan awam, kerisauan mm -hmm. di peringkat orang-orang. Kita mm -hmm. kalau saya nampak perlu mm -hmm. untuk saling memahami. Mm -hmm. ah, dalam dalam saya saya melihat negara-negara luar pun sama ada di Turki, uh, isu di Palestin, mm -hmm. okey di Australia, di Afrika, Peru. Contoh mm -hmm. yang saya impress dengan Peru, mm -hmm. dia telah meletakkan limit VE 4 kali Uh -huh. Aa, dan dia melaksanakan satu proses yang disebut sebagai obstetric psycho uh, Pro uh, prophylactic sessionlah uh -huh. yang mana ibu ni diajar dari segi uh, kawalan pernafasan uh -huh. untuk peneran dan mana ni adalah satu aktiviti yang aktif uh -huh. untuk menunggu proses labor uh, full term, lah sampai uh -huh. peringkat delivery uh -huh. dan tapi penemuan yang kita lihat dalam research yang dibuat kat sana uh -huh. uh, higher VE berlaku antara pukul 6 petang hingga 12 tengah malam uh -huh. Uh, rate red vi tinggi pada waktu ini dan rate vi turun pada 7 pagi hingga 6 petang mm. macam ada okay. time pula semua lah yeah, uh, yeah. dan dia ada ada faktor manusia di situ Yeah. Uh, yes. yeah. ada <laughs> banyak faktor manusia dan uh, uh, kita pun tahu bahawa kita punya petugas kesihatan bukanlah robot mm. ya yeah? uh, yang ini memang banyak gajen mm. uh, ya yeah? uh, katalah uh, C section pun meningkat waktu uh, weekend mm -hmm. sebab mungkin pakar-pakar masa tu eh uh, dia takut patient ni nanti beranak waktu weekend dia uh, apa dia dan ini semua ada isu tentang etika uh -huh. ya jadi mungkin dan sebab profesion perubatan ni Zaki, uh -huh. sangat hampir dengan pesakit uh -huh. sangat hampir dengan awam uh -huh. jadi dia yang paling banyak sekali diperhatikan uh -huh. ya saya saya sebenarnya ambil ambil maklum semua tu uh -huh. ya dan uh, uh, khususnya tentang konteks uh, apa bagaimana pesakit itu mempunyai uh -huh. hak untuk tidak uh, membenarkan diri dia diperiksa contohnya kan eh ah, ya. uh, okay. uh, dalam saya mengajar pelajar-pelajar saya uh, untuk uh, obstetrik dan gynaecology ni uh -huh. bila dia masuk kita memang jelaskan ya bahawa pesakit kita mempunyai privacy uh -huh. dia punya mempunyai apa uh, uh, autonomi untuk dia punya physical eh? uh, namun hmm. dan saya memang minta pelajar, ini saya saya tahu mungkin ramai pelajar saya ni Uh, ajar you all kalau misalnya pesakit nak minta doktor lain uh -huh. maka kita kena usahakan ya yeah. masa tu tidak ada langsung doktor perempuan yang lain kita mungkin boleh minta yeah, nurse kita tapi kita dah yang bertanggungjawab uh -huh. uh, dan sebenarnya okey ni yang saya nak kena betulkan Dalam kami ya nak uh -huh. doktor ni kita tak tengok gender dia uh -huh. yang paling penting adalah kompetensi dan dia punya saya bagi contoh. Di labor room saya malam ni, ya, ada lima orang doktor. Empat tu perempuan, ya, seorang doktor lelaki. Yang empat ini merupakan houseman, baru masuk dua minggu. Dan doktor lelaki ni, ya, lima tahun dah pengalaman dia. Yeah. jadi dah sini sebenarnya yang paling-paling ya, apa orang kata baik untuk, apa mengendalikan mana-mana kes mestilah doktor yang lima tahun ini ya. ha, Ma jadi maaf doktor saya ya. tanya. Contoh kalau Hasman ni dia nak buat VE, ya. okey, ada limit tak untuk percubaan dia tu? <laughs> okey, uh, uh, maksud uh, ni macam mana? Ah uh, dia dan uh. doktor pelatih ni buat VE, tapi dalam dua kali VE tu dia confuse tentang uh, bacaan ukuran tu. Uh. Jadi, dia tak untuk dia buat tu sebenarnya. Okey, saya rasa limit tu kalau sekali dia tak sure pun, dia dah kena bagi tahu dah dia punya dia punya senior. Ah ya. Ah cumanya macam nilah juga Zaki kalau Zaki lah ya, yeah? doktor yang baru masuk. Ya, yeah? asyik tak sure. Ha, ah yeah. yang jadi takkan kita nak minta je doktor Finas tolong cek tolong cek. So kan mm -hmm. akan cuba juga buat kan. Eh? Dan walaupun dia tahu dia mungkin tak boleh buat begitu. Mm -hmm. Jadi dalam konteks ini sebenarnya ya, yeah, how uh, amin tu. Mm -hmm. Kompetensi saja tak cukup mm. tapi amanah kena ada. Tapi pesakit ada hak untuk refuse jika pesakit rasa tak selesa. Okey, ya. Yeah. Ah. Yang okay. itu, okay. Hmm. saya nak bertanyakan kepada Prof. Dr. alang, -Alang Zakir yang mengatakan pesakit ada hak untuk refuse. Okey. Jika VE tidak dilakukan, apa akan berlaku kepada ibu dan bayi? Kalau dia di hospital saya? Ya. Yeah. Okey. Um Tuh okey dalam konteks ini kami mm -hmm. doktor ni kena buat penakulan klinikal mm -hmm. ataupun clinical reasoning. Mm -hmm. Hasil daripada clinical reasoning mm -hmm. ada tiga mm -hmm. diagnosis, yeah. kita tahu dia ni nak bersalin dekat dia ke tidak, kemudian yeah. treatment plan immediate atau yeah, yang mm -hmm. yang jangka masa panjang, mm -hmm. yang paling penting prognosis. Mm -hmm. Sama ada ini boleh lahir terus ke ataupun perlukan cesar. Yeah. Jadi dalam kami nak buat clinical reasoning ni khususnya untuk uh, apa proses kehamilan. Mm -hmm. BI merupakan satu ya satu cara untuk kami mendapat data untuk membuat keputusan ini jadi saya minta sangatlah kepada pesakit untuk faham kan kami kena tu buat masa ni mungkin tak ada kaedah lain wallahu alam mudah-mudahan ada tapi buat masa ni itulah kaedah yang paling penting untuk kita buat namun ya dia mempunyai apa kata sama-sama hak untuk tahu apa yang sedang berlaku pada badan dia dan di sinilah ya kita Perlunya doktor itu, ya melihat kesakitnya sebagai seorang manusia yang mempunyai ya kepentingan itu, ya. dan saya harap juga tolonglah kan kalau misalnya doktor ni macam-macam style dia kan yang doktor Rio macam saya ni semua cerita ada doktor yang dia dah tak tidur dah satu hari semalam dia tak ada mood pun nak cakap jadi kalau misalnya dia bertanya-tanya sangat pun dia jadi marah pula ya jadi mungkin emosilah yang ini semualah tolonglah faham ya dan mudah-mudahan saya nampak bini je conclusion saya Mengikut pengalaman saya ni Zaki kalau pesakit tu kan sangat kooperatif Uh, semua proses ni lahir ke apa semua mudah. Mm -hmm. tetapi kalau kadang-kadang tu ya dia tidak berapa kooperatif ya mm -hmm. uh, kita yang menjaga ni pun jadi rasa rasa serba salah juga. Mm -hmm. uh, jadi mudah-mudahan kita kan uh, kita dapat memainkan peranan kita. Mm -hmm. Maknanya pesakit itu kooperatif, mm -hmm. doktor itu juga sangat ya sangat memahami keadaan mudah-mudahan pengalaman kelahiran itu menjadi sesuatu yang sangat apa orang kata membahagiakan hmm. dan di akhirnya itu adalah kelahiran seorang bayi yang sihat doktor hmm. saya masuk mencelah hmm. mungkin isu VE juga tapi dalam proses labor tu hmm. contohnya ibu ada update dia tak diberi dibenarkan makan dan minum ni adakah satu praktis yang betul sebenarnya <laughs> uh, yeah. tapi memang kita tahu kita tengok pada history ibu itulah yeah. dia ada uh, rekod yang tak baik ke hmm. komplikasi hmm. ada hmm. risiko ke arah komplikasi hmm. ke mungkin doktor boleh jelaskan okey tentang uh, secara tradisinya kita memang bila dah besar dah masuk labour room tu kita tak bagi makan minum uh -huh. ya supaya nanti kalaulah perlu berlakunya uh, apa apa pembedahan maka kita tidak ada masalah untuk ya ibu itu punya resi perut ya uh -huh. uh, dan masuk expert tapi hari ini uh, mungkin kita ada banyak cara untuk melihat bagaimana perkembangan kelahiran tu uh -huh. kita juga ya tahu bahawa kebanyakannya akan guna regional uh -huh. tetapi masih lagi ya uh, Kata uh, SOP itu uh -huh. digunakan untuk memastikan kita tidak mempunyai komplikasi yang yeah. seperti aspiration tadi. Yeah. Yeah? Tapi begitulah, maknanya kita kena tengok case by case. Akhir sekali agaknya, Finas. ada masalah lagi, Prabu. Yang, yang paling penting sekarang ini adalah supaya kita ini ya dapat memberikan yang terbaik kepada pesakit ya uh -huh. so dalam konteks ini kita memang kena lihat pesakit itu sebagai seorang individu yeah. ya macam kakak abang kita juga uh -huh. ya dan kita mungkin ya dalam konteks ini hari ini pula kita punya pesakit lebih bermaklumat uh -huh. tapi yang Betul. kita bimbang ni maklumat dia tak cukup ya yeah. ha jadi bila maklumat tak cukup ni dia jadi macam belum berapa pandai hmm. tapi dia rasa dia pandai. Hmm. Dan itu kan selaki adalah kebiasaan yang yang mana uh... Ini teguran kepada doktor jugaklah. Ya. Ah. <laughs> Betullah. <laughs> kan? Sebab doktor yang paling sombong adalah yang baru lulus malam. <laughs> Okey? Dan juga yeah. yang saya tengok kan, di konten hmm. dunia anak-anaklah hmm. submat semua ni, <laughs> yang paling degil pun adalah yang tahu sikit tapi hmm. dia rasa tahu banyak. Hmm. Ya, yeah? dan ini yang kita katakan Ibnu Abdullah ibnu Mubarak kata ya tingkatan pertama menuntut ilmu adalah jadi sombong uh -huh. okey yeah. itu mesti penyentuh uh -huh. tapi lepas tu kalau tambahkan ilmu kita menjadi seorang yeah. yang tawaduk yeah. dan yeah. kita rasa orang lain banyaknya ilmu yeah. yang kita uh -huh. ni jadi risau yeah. tapi kalau tambahkan lagi kita sampai kepada tahap kita tak tahu apa-apa uh -huh. dan ketika itu kita akan belajar lagi yeah. mak kita ambil ini kita janganlah bergaduh kan just <laughs> kerana masing-masingnya tak berapa pandai yeah. tapi rasa pandai so betul lah FAI aja terima kasihlah untuk kita, I. I. Untuk kita, kita memberi platform pencerahan tapi kita ada banyak masa lagi sebenarnya oh iya, iya. oh itu kita saya minta tambahan masa kepada penerbit <laughs> saya tanyakan kepada saudara Zaki al kita dah membincangkan tentang topik ini biarlah kita bincang sehingga ke habisnya. habisnya Saudara zaki kenyataan saudara dalam facebook masyarakat kena tahu mengatakan rasa sakit ketika melakukan ve memberi kesan kepada emosi ibu termasuk meningkatkan hormon adrenalin dan berkurangnya hormon oksitosin yang memberikan emosi tenang gangguan emosi ini uh, menyebabkan ibu sukar untuk bersalin secara normal. Ada uh, Zaki maksudkan VE punca utama kepada kesukaran buat para ibu untuk bersalin secara normal. Okey, uh, dalam konteks ni saya tak boleh nak uh, meletakkan VE adalah satu-satunya prosedur uh -huh. uh, yang menghasilkan rasa tidak selesa uh -huh. stres tu. Uh -huh. Tapi dalam kebanyakan uh, feedback perkongsian daripada ibu, uh -huh. okey, mereka uh, makin banyak VE, makin tinggi pain uh, yang dirasakan. Uh -huh. uh, kita dapat lihat yang mana dia punya proses labor tu makin panjang. Mm -hmm. Okey, proses labor makin panjang sebab badan jadi tak progres. sebab dia melibatkan pergerakan muscle. Mm -hmm. Contraction is a muscle activity dari uh, tubuh. Jadi uh, pain yang tinggi akan menyebabkan badan jadi kejang. Mm -hmm. uh, dan contraction yang dia, uh, yang sebelum ni dirasakan boleh terhenti mm -hmm. disebabkan rasa tak selesa tu. badan uh, mm -hmm. badan jadi shock. Mm -hmm. Dan uh, dalam keadaan emosi pula yang terganggu menyebabkan badan tak dapat progres dengan lebih baik. Mm -hmm. Ha okay. jadi uh, saya rasa uh, clinical study research tentang benda ni dah ada. Mm -hmm. Dan uh, dalam saya tengok, saya tengok research-research yang dah uh, di uh, dibuat. Mm -hmm. Ada dapatan data yang menyatakan ibu-ibu yang nulliparous lah, uh, nulliparous, multiparous yang uh, low risk uh -huh. tapi ada trend peningkatan seizure uh -huh. pada mereka. Uh -huh. Data ni baru saja rilis uh -huh. dan uh, saya berterima kasih kepada Dr. Ravi Chandran lah uh -huh. uh, termasuk tim Dr. Shamala sebenarnya bukan kita nak membuka uh, membuka perkong ataupun nak nyatakan ada kelemahan uh -huh. tapi orang awam uh, perlu uh, tahu apa prosedur yang bakal melibatkan mereka sebelum mereka melalui proses tu lagi jadi mereka tak dapat lihat bagaimana. Uh proses mereka masuk dalam labor room masuk di peringkat ward sekalipun apa yang akan mereka lalui dan kat situ kejutan-kejutan yang berlaku dalam keadaan tak bersedia dan saya tahu uh, saya sedarlah mana isu-isu komplikasi uh, dari segi tubuh badan ibu itu sendiri ada komplikasi GDM, JBS. Okay. Uh, yeah. kita memperakui mm -hmm. tapi bila masuk pada peringkat ibu yang uh, C uh, yang kena C sect ni dan dalam kategori Loris ada trend mm -hmm. dan data membuktikan benda itu, dalam kategori ibu yang pertama kali nak melahirkan anak dan ibu yang telah beberapa kali multi. Mhm. Uh -huh. Macam mana kita nak uh, memantau progres ni? Sebab uh -huh. dalam kebanyakan reason dia ada uh, dia berada dalam keadaan slow progress, uh -huh. uh, non progress, okey dan satu lagi adalah fetal distress. Uh -huh. uh, apa yang lead kepada isu-isu begini? Ya. Prof Datuk, VE mampu menjadi punca kepada isu ibu low progress dan fetal distress? Saya uh, itu tadi, saya saya dari awal saya dah mm. cuba bentangkan kadang-kadang BE nya tu menjadi kerap mm. kerana progres labor itu panjang mm. ha, ya? jadi dia macam chicken and egg ha, ya? jadi macam yang saya bagi contoh kalau kelahirkan proses itu cepat mungkin sekali dua saja ya? Mm. jadi cuma yang saya rasa tidak, tidak mungkin tidak berapa tepat untuk menyalahkan mm. hanya BE Ya, mencuba hmm. ah, yeah. untuk semua tu ya yeah. yeah. ah, dan oh, saya, saya memang tak salahkan VE saja. Uh, Okey, yeah. Right. Cuma yang saya mungkin nak menegur sedikit dalam konteks bagaimana uh, bila kita mempunyai banyak data ni, ayah uh, mungkin uh, kalau Zaki baca uh, Zaki baca banyak journal, mm -hmm. nanti lagi banyak Jadi Tuk -tuk untuk, untuk itu saya mungkin uh, apa, uh, suka kalau Zaki bila membaca jurnal itu mm -hmm. boleh boleh mahu kata banyakkan lagi bacaan dan kita akan lihat. Namun uh, ini bila labor itu ataupun uh, sebarang ke, ke proses ke kelahiran uh -huh. dia ada 5 P sebenarnya uh -huh. yang govern uh -huh. kan. Dia adalah power iaitu uterine contraction, uh -huh. passage iaitu tempat uh -huh. apa uh, uh, tulang punggung kita, tulang uh -huh. pelvis kita tu uh, dan passenger uh -huh. yang yang nak lahir inilah. Ada yang mungkin passage -nya normal, tiba -tiba yang normal tiba-tiba yang itu 5 kilo. Ya. Yeah. Uh, ah, jadi yeah. itulah yang ya uh, baik. Yeah, uh, uh, dan banyak faktor tu. Uh -huh. Tapi uh, saya ingat profesor saya, profesor uh, Nik kata ada dua lagi P. Uh -huh. P yang pertama adalah practitioner. Siapa uh -huh. yang menjaga proses kelahiran. Uh -huh. Kalau dia bukan orang latih, uh -huh. dia tidak akan dapat mengenal pasti komplikasi di peringkat awal. Uh -huh. Dan ini juga Zaki saya rasa kita kena juga sentuh tentang ni. Apabila ya adanya tentang kisah-kisah begini dan maka apa ibu nak melahirkan di rumah mm -hmm. suami tak yang nak mm -hmm. ni saya rasa itu itu satulah P kat situ sangat tidak layak ya mm -hmm. dan P yang terakhir itu adalah psychological preparation mm -hmm. dan itu saya mesej mm -hmm. saya sekarang mm -hmm. wanita yang nak apa uh, sedang hamil mm -hmm. dan nak uh, melahirkan untung kita hamil 9 bulan 9 bulan untuk prepare ya yeah. uh, yeah. dan yang paling penting your expectation Zaki yang ni saya rasa kerana ada ibu ni expectation tinggi dan apabila dia tak meet the realistic uh, dia tak apa dia, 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 dia yang diingatkan maka kadang-kadang sukar bagi kami doktor ni untuk Me, apa membumikan dia punya expectation tu so we have to be on the same page ya yeah. uh, yeah. uh, jadi uh, maknanya dua-dua pihak memang kena ni mm -hmm. dan kita kena lebih saya rasa kita kena tingkatkan untuk kita punya quality mm -hmm supaya tadi tu kita di dalam labor room itu sebagai satu pasukan insyaallah hmm. betul okey saya sebenarnya ada tiga perkara lagi lah yang oh. mungkin saya nak highlight mm -hmm. okey tapi kita uh, okey saya secara uh, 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 yang mana saya melihat ibu-ibu perlu ada uh, kesedaran untuk membantu pihak kerajaan pihak hospital mengumpul lebih data mm -hmm. jika ada situasi-situasi yang akan datang nilah mm -hmm. sebab perkara yang dah berlaku dah post dah mm -hmm. lepas okey okay. untuk yang akan datang kita kena encourage mereka ada jika ada rasa tak puas hati ataupun rasa kekurangan dalam perkhidmatan mereka perlu buat laporan supaya benda itu dapat disiasat bila betul. ada laporan ada data yeah. ada data boleh dikaji betul, yeah, betul. dan saya nak menyentuh uh, sedikit tentang isu uh, uh, homebirth uh, mm -hmm terutama pada netizen lah. Uh -huh. uh, mereka melihat uh, kemunculan uh, uh, peranan dula uh -huh. dalam masyarakat adalah untuk menggalakkan kelahiran yang tidak selamat. Uh -huh. Sedangkan ini adalah satu persepsi yang sangat jauh. Uh -huh. Dan uh, peranan dula yang sebenarnya adalah kita nak assist ibu dalam proses labor yang panjang tu uh -huh. uh, untuk bantu keselesaan, bantu untuk dia memahami uh, apa proses yang ada sama-sama dia. Dan kita tengok ada banyak komen yang kata kena marah dengan nurse, nak minta nak makan, nak minta nak makan, nak minta tukar pakaian. Tak ada sesiapa yang membantu. Tapi bila ada dula, sebenarnya kita bukan nak ambil alih kerja doktor pun semasa dalam labor room tu. Dia lebih kepada assist dan menjadi personal assistant kepada ibu. Dan kalau peranan dula disekat, sama, hampir sama macam Chevron yang doktor sebut tadi. Ia adalah dedicated person yang bersama itu ibu tu hingga habis di perendulan tempoh lagi. Yes. Tetapi saya pelik dulan di Malaysia ni kenapa jadi macam tu tu? Kenapa <laughs> orang lain memahami apa yang di diaspirasikan oleh dula itu yeah. tidak seperti itu? Yeah. Malahan meramaikan lagi yang melahirkan anak di rumah yeah, begitu. Betul -betul. Saya rasa kita kena tul uh, قلنا yeah, you you memang kena siasat secara sebab ini eh, membaru nama buruk kepada dulang uh, pada saya. Ha yeah. uh, ya. Yeah? Uh, so itu itu satu yang is your concern. Okey. Dan uh, yang terakhir uh, empowerment dari segi rasa hormat uh, uh, rasa hormat kakitangan perubatan kepada ibu-ibu sebab saya saya terima banyak feedback kena marah, Dia, uh, kena marah, kena peli, kena yalah saya rasa ini adalah ...dalam labor room. Yang yeah. Doktor pun dah sebut tadi. Hmm. Dan kita pun tak boleh nak buktikan benda ni sebab memang tak ada rakaman yeah. semua. Tapi isu-isu eh, ni, ni saya rasa... Uh Uh, dari segi profesionalisme, mm -hmm. uh, perlu dikatakan mm -hmm. dan ibu-ibu perlu difahamkan dengan yeah. beban yang berlaku sebenar, right. uh, yang ada. It goes both way. Ha uh, yes. Maksudnya kalau misalnya ibu-ibu nak dihormatkan, nak dihormati, dia orang juga kena belajar juga menghormati kami. Mm -hmm. uh, yang barulah begitu ya. Yeah. Jangan yeah. yeah. uh, yang selalunya komplain-komplain tu kita tak dengar mm -hmm. ya side daripada doktor yang menjaga dia tu. Yeah. Macam mana ada nah. pula kan? So, ya. Jadi, peranan saya sebagai uh, penyelidik kepentingan hmm. awam, kita hmm. buat pengumpulan data. Tapi benda ni kita tak bentangkan. That's why saya, kita ada NGO di belakang hmm. kita. Tapi kita tak saya tak sebut nama NGO tu sebab hmm. benda ni kita tak dapat compile as a satu profession data. Hmm. Yang mana ada pengesahan dari segi right. research methodology. Hmm. Cuma kita lihat peranan ni perlu ditingkatkan lebih, dengan lebih jauh. Yang mana hmm. kalau saya cari data-data berkaitan dengan uh, isu VE, post-traumatic semua, tak ada di Malaysia. Hmm. Ha, siapa hmm. yang yang uh, tolong boleh tolong provide uh, this kind of research hmm. sebenarnya. Baik. Saya memang peringkat saya ada limitation. Baik. Kalau doktor perlu responden, hmm. saya ada ramai. Ibu-ibu saya rasa di Malaysia sudi untuk bagi kerjasama, hmm. terutama mereka yang okay. ada trauma tu sendiri. Baik, baik terima kasih a saudara Zakir atas cadangan uh, dan juga pencerahan yang diberi pada uh, malam ini. Prof Dato, hmm. secara Lingkas mungkin ada kata-kata akhir. Okey. Uh, dia kan akhirnya kita mahukan satu tadi pengalaman mm. yang indah untuk ibu yeah. sepanjang kehamilan dan juga kelahiran mm -hmm. Tetapi maknanya kita kena mesej yang sama juga we have to work as a team. Mm -hmm. Maknanya nyonya uh, apa petugas kesihatan dan juga ibu mm -hmm. saling percaya mempercayai dan mempunyai sangkaan baik terhadap satu sama lain. Insya-Allah. Hmm. Saya rasa itulah nanti rupanya resepi hmm. untuk kejayaan kehamilan yang ini dan juga anak-anak hmm. yang seterusnya. VE bukan seluk suka-suka? Ah, tidak. Kita hanya buat apabila ianya diperlukan dan ibu ada hak pada tubuh mereka. baik. Terima kasih kepada kedua-dua panel kerana bersama dengan a uh, FOI pada malam ini uh, dan Sarazaki telah menyatakan kebimbangannya. Prof Datuk telah menjelaskan kepentingan mengapa prosedur VE perlu dilakukan tidak lain hanya untuk memastikan si ibu dan bayi benar-benar bersedia untuk menempuh proses kelahiran. Saya yakin setiap pada kita mahukan yang terbaik buat isteri dan anak masing-masing, maka hentikanlah perbalahan dengan menggelar wanita murahan yang membenarkan diri mereka diseluk daripada wanita hmm. yang rela diseluk berpeluk tanpa sebab ia semata-mata demi melahirkan anak tersayang dengan selamat. Akhir kata daripada saya, dalam hal melahirkan anak, adakah kita pernah terfikir hak seorang insan ini? Insan itu adalah bayi yang bakal dilahirkan. Insan ini punya hak untuk hadir ke dunia ini dengan selamat. Dengan itu, Finansinas so, Investigates berakhir di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.